Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Hadirin hadirat yang datang dari jauh dari dekat khusus di Kuchai Entrepreneurial Park. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan khusus untuk kawan-kawanku, pengyaman. Tajahau. Bagus sekali saya ucapkan terima kasih. Pada malam ini sebenarnya Ya, pada perancangan awal saya Saya fikir, ok, kita ada satu Program khusus Jarang kita adakan ceramah di Pucay Tapi kerana kita tahu Sekarang ini di bawah ambang ya, Di bawah satu rejim SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia Dia banyak ahli-ahli Yang menetap di seputih pun Dia boleh mundi kat lembah pantai Ah, ha, Dia macam tu Jadi SPR ni dia boleh pilih 300, 800, 1000 Orang-orang tertentu Ahli-ahli parti-parti tertentu Bolehlah mengundi di kawasan-kawasan tertentu Dia panggil kalau bahasa orang putih itu the fluid movement of voters Jadi kerana itu kita kata ya Ada baiknya kita turun ke sini Berjumpa sendiri dengan masyarakat khusus di Kuchai Dan termasuklah pengundi-pengundi hanya perancangan asal nak pastikan TV3 bagi liputan lintas langsung You imagine Dah lebih 50 tahun merdeka Takkanlah ceramah pembangkang yang dah kawal 4 negeri Eh kita menang 4 negeri tau ha, Kita bukan opposition forever Takkanlah tak boleh bagi coverage lintas langsung So pak cik pak cik mak cik mak cik dapat duduk di rumah, makan popcorn, duduk dengan cucu, tengok di televisyen. YB Tony Pua cerita pasal gula. YB Tony Pua cerita pasal beras. YB Tony Pua cerita pasal MRT. Yang dia lupa cerita apa? Dia lupa cerita dia ada konsert 1 Januari. Ah, jadi dia pesan dekat saya lah. Seperti biasa, bila dia kata nak surat tu Dia ada udang di sebalik batu Ya, yeah. Jadi dia kata 1 Januari Dia bagi jaminan tidak ada perempuan seksi DAP anjurkan konsert Apa ah, ramai-ramai pada hari tersebut Dan menjemput semua hadir Tapi ini yang saya nak bangkitkan Bahawa kita ada Perdana Menteri yang baru Nombor berapa? Najib? Satu, dua, tiga Nombor enam Haa, ah, nombor enam Saya lupa pasal zaman Pak Lah tu macam samar-samar sikit Okay So, keenam Perdana Menteri Okey, keenam Perdana Menteri Kita dijanjikan transformasi Dia kata inilah era di mana kerajaan Kerajaan, the government no longer knows best Kerajaan nak dengar pada rakyat Tapi kalau kat TV pun Kalau kat utusan Malaysia pun Kalau kat berita harian pun tak mau bagi Liputan pada pembangkang Macam mana nak cakap pasal Demokrasi kalau pimpinan UMNO Pimpinan tertinggi UMNO itu merasakan begitu yakin Kita akan sentiasa pertahanan Putrajaya Bagilah kita keluar TV set kot Takkan setiap kali keluar TV ni Dia, dia ambil lah yang paling huduh gambar cik Yang paling tak elok eh, Untuk sangat tengok, tengok tepi sengit ke apa ke Dia ambil yang tu lepas tu Mulut kami kumat kami Nothing comes out from our mouth Except Except pengacara yang kata satu lagi fitnah pembangkang untuk menyerang barisan nasional jadi pada saya kepimpinan yang yakin kalau di Selangor tu saya katakan memang hati ni aduh sakitnya nak bagi dewan ni imagine you have to give your whole digunakan untuk orang ramai orang ramai itu termasuk pimpinan UMNO walaupun kita tak suka, tak setuju mereka bayar sewa mereka ada hak nak guna itu dipanggil konsep dewan orang ramai. Ini di Kuala Lumpur ni. Nak ingatkan di BKL. Wahai di BKL. Bukan saya marah staff dia, saya marah untuk bandar je. Okey. Sepuluh daripada sebelas kursi di Kuala Lumpur, Pakatan Rakyat yang menang. Tok sahlah kedekut sangat dengan Padang. Jangan begitu. Pikir tentang orang ramai. Negara Malaysia ini dah lebih 50 demokrasi, 50 tahun demokrasi. Yang kita ada apa? Itu saya nak cakap. The worst predicament for the Malays apa dia? You cakap dulu, Pak Cik Maci, uh, so mungkin you tak tahu. Utusan Melayu tu dulu in the 60s. Mereka punya angkatan wartawan media yang kredibel. Sampaikan bila ada sebuah parti Masa zaman Piramdi dia panggil Sarkis Tapi sebenarnya memang UMNO okay? UMNO bercadang nak ambil alih putusan Melayu Do you know what happened? Wartawan termasuk Syed Zahari mengadakan demonstrasi Protes, mogok Kerana mereka tidak mahu sebuah parti mengambil alih berita utusan Melayu kerana apa? Kerana berita ni You bukan bercakap tentang organ parti Organ parti patutnya diwujudkan suara UMNO Kalau nak buatlah Hara UMNO Macam harakah untuk PAS ya? Yeah? Tapi tak boleh you ambil alih media arus perdana Jadi hari ini Apa jadi pada utusan Malaysia Isu rakyat tak masuk langsung Saya nak cakap isu Felda tu Kalau orang Melayu merasakan saham jatuh Ahmad bin Maslan salahkan salahkan pembangkang saya masih ingat di parlimen bila kita bangkitkan isu kenapa dibenarkan Louis Dreyfus ada kaitan dalam peperangan dunia pertama untuk bersama bergabung syarikat ini dengan Felda risikonya dan sebagainya mereka nafi bila kita tanya pohon-pohon Felda itu tidak matang lagi sudah lama Bagaimana nak pastikan the yield ya, Keuntungan itu berterusan Mereka tak mau dengar Kata kita ini tidak tahu We don't know what we're talking about Akhirnya apa berlaku Akhirnya saham jatuh merudum Datuk Ahmad bin Maslan Yang duk sibuk jadi biographer Datin Seri Rosmah You bayangkan kali pertama Dalam sejarah UMNO Ni menteri ini Pangkat menteri tugasan Menerangkan biografi Isteri Perdana Menteri supaya rakyat faham dan jelas tentang peranan beliau tapi ini peranan Menteri UMNO yang bukan mewakili semua suara orang UMNO tapi ini malang you know, it's, it's such a tragedy dan akhirnya bila saham jatuh salahkan pembangkang that is why saya nak cakap dalam mana-mana negara dalam mana-mana negeri peranan pembangkang peranan media yang bebas kita tahu media ini Dia harus bebas supaya dia boleh kritik pimpinan Bukan saja UMNO uh, Pimpinan di Selangor, pimpinan di Kedah Supaya kita dapat perbaiki track record kita Kita bukan cakap bahawa Pakatan tangan sudah perfect Of course we are not perfect Aunty pun tahu kita banyak lagi boleh buat lebih baik Tapi I must say lah, I must say Apa yang kita buat dalam 5 tahun Ayah, far better jauh lebih baik daripada dah 50 tahun bawa UMNO dah bersama sana. Jadi, yang saya pinta apa? Yang saya pinta kita pun dapat peluang rakyat bagi kepercayaan. Jadi hari ini bila kita datang, kita mau sebut Ya prinsip kita jelas Isu dia mahu Malaysia ini ditakbir dengan baik Mahu peluang mentadbir Malaysia dengan baik Bukan soal nak rampas kuasa Saya kata mungkin you all dah baca berita You fikir ok Yang pembangkang buat nak rampas kuasa Kita bertanding dalam pilihan raya Memang nak menang Saya nak ingatkan satu perkara 2004 Tahun itu Parti Keadilan Rakyat hanya menang satu kerusi parlimen saja di Permatang Pauh. Ketua umum dalam penjara Tidak ada peluang untuk dibebaskan Kemudian 2008 saya boleh bagi tahulah Wabi Tony pun tahu Kita kena pujuk orang untuk bertanding bawah Bawah Pakatan Rakyat, bawah pembangkang ketika itu Semua kata tak ada jaminan nak menang Macam mana kerja saya, macam mana anak-anak saya Jadi akhirnya sekumpulan kami saya panggil diri kami ini generasi reformasi 1968 berlaku reformasi 2008, 10 tahun dah berlalu Kita pun ambil keputusan gerakan ini Eh gerakan ini yang yang pada saya 6 tahun ayah terpenjara itu Saya berkempen dengan pimpinan PAS Dengan pimpinan DAP Dengan pimpinan ABIM dan juga JIM Kita ketika itu melihat kalau dululah Dato' Sri Anwar Ibrahim Timbalan Presiden UMNO Deputy President of UMNO Nak bagi tahu Kalau ketua-ketua cawangan UMNO rasa oh, Nak benci sangat ni Macam ni lah Masa tu Semua Menteri Kabinet ni Kalau cium tangan Dato' Sri Anwar Ibrahim Lima saat tak cukup tau lah. Punya kasihnya Sayangnya Timbalan Presiden UMNO ni Dato' Sri you, you look so handsome today I tell saya dengar saya anak dia Dia memang tak, tak peduli kami ni kan ha, Tan Sri Tan Sri tu kami, kami ni macam lekeh lah kan Jadi Of course Oh you so Oh my god your hair Where do you get that coat? Can you tell me the name of your tailor? Ya yeah. Lepas tu dia cari Dia pergi hendap ha, Pergi tailor tu Tailor tu pun jadi popular Nasibik tailor tu pun sokong kita Lepas reformasi pun ikut kita Tapi ini yang berlaku Bila jatuh Bila di fitnah dipenjarakan dipukul dalam penjara okey dipukul siapa yang bantu pimpinan politik yang dikira musuh daripada DAP daripada PAS that's why i tell you keputusan terbaik yang kami buat adalah bersama dengan pakatan rakyat sana politik politik itu berdasarkan prinsip politik bukan semata-mata nak menang dalam pilihan raya tapi tentu nak lawan pemimpin yang zalim nak lawan negara yang ditakbir oleh pemimpin yang korup mestilah kena menang tak menang kat Selangor doktor gigi bermaharaja lela you tahu tak ya yeah. you gelak you gelak kalau dia menang dia pergi Disneyland sekali lagi tau ha. that's why kata you imagine millions gone to waste. Dan saya juga nak bagi tahu kerana kita akan melihat ya permulaan zaman persekolahan. Jadi bab rasuah tu Tony Kuah dah jelaskan. Dan kalau ada lah masyarakat Melayu kata, tak apa lah Ustaz tu Melayu, tak apa. Bagilah kat dia, tak apa. Ni, nak cakap ni. Ustaz Mokhtar tu ya. Saya nak tanya. Saya pernah tanya kat parlimen, Berapakah peratusan kekayaan Syekh Mokhtar yang diberikan untuk orang Melayu? Yang dibantu untuk orang Melayu yang miskin? Have you ever asked that question? Saya berjumpa dengan peniaga, peniaga kecil di mana? Bangsa utama. Kompleks niaga bangsa utama. Apa nak Uda nak buat? Bangunan ini dimiliki oleh Uda. You know Uda Urban Development Authority. Uda nak redevelop. Kononnya nak jadikan nak dapatkan pulangan duit Udah ni diwujudkan untuk membantu Perniaga-perniaga Bumi putra di, di bandar Akhirnya dihalau semua Perniaga Bumi putra Walaupun 100% mereka bayar sewa setiap bulan Yang saya nak bangkitkan di sini Orang macam Syed Mokhtar kau tolong Because kroni amno Tapi orang biasa Yang mencari nafkah dengan halal You reject them So what kind of assistance are we talking about? Bila nak cakap pasal bantuan itu kerana itulah pakatan rakyat kata Tidak lagi kita melihat warna kulit Kalau you miskin, you perlukan bantuan, you akan dibantu Tidak lagi perlu syarat bahawa perlu jadi ahli amni tersebut saya kata 80% di luar bandar yang miskin adalah Melayu dan Bumi Putera. Itu hakikat. Tentu mereka akan dibantu. Dan saya tahu ramai ahli-ahli AMNO, -ahli, -ahli UMNO, bukan semua pun ahli AMNO dapat 250 juta ringgit untuk bela lembu. Tak ada. Satu suami menteri saja. Ya ini adalah hakikat dan kerana itu sekarang ni Rakyat menyatakan Okey Yang jadi menteri bukan lagi Datuk Seri Syarizat Tapi tidak ada jaminan Wang rakyat akan dibayar Jadi rasuah itu sudah jelas Jadi kita buat syarat yang ketat Maksudnya Siapa-siapa lepas ni Jadi menteri Minta maaf siap-siap Bawa pakatan rakyat kena minta maaf kat suami ke Kat isteri ke kenapa tak boleh keluarga terdekat bila bergelar menteri seorang pun tak boleh dapat projek kerajaan ini harus kita laksanakan kerana kita kata kepimpinan melalui tauladan bagilah orang lain yang tidak bergelar pemimpin kalau tidak sampai bila dah kaya pun Ah, oh, pimpinan UMNO ni kalau ahli-ahli UMNO Gusar tentang Dato' Sri Najib Gusar tentang Dato' Sri Rosmah Tak payah gusar mereka ada rumah Mata-mata kat dunia ni Mereka punya kekayaan Dan tugasan kita Dalam Pakatan Rakyat Bukan nak mangsakan sesiapa Sampaikan YB Lim Kitsia Beliau sendiri sebut Ditanya adakah Pakatan Rakyat Akan memenjarakan Dato' Mahathir Mohamad <laughs> oh, ni ni hang sabar sikit ni. Eh? Macam macam dah hang sabar sikit. Orang oh, nak bercakap ni. <laughs> orang lepas pantai, Pakcik Rahim Putra Ha, nah. kena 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 sikit orang tu. Okey. Jadi lepas pantai kena tahu, Kalau tak tu habis. Yeah. <laughs> Jadi saya nak sebut di sini bahawa yang kita katakan keutamaan dia Why believe saya jawab Okey, Bukan soal nak penjarakan sesiapa Soalnya nak mendapatkan kembali kekayaan Malaysia yang telah dirampas, dirompak oleh pimpinan terutama. Kita kena get back our cash. Come on. Tahun depan ekonomi downturn nak dapat duit mana? Tak mahu lah kan? Ah, you have to give back. Jadi ada perancangan ke arah itu. Asset recovery program kata mereka. Tapi bila cakap tentang pentadbiran yang rosak Itu jelas Yang saya nak sebut juga Pada ibu-ibu dan ayah-ayah Yang anak-anak akan bersekolah hari Rabu ni Anak saya lagi 2 tahun Masuk sekolah kerajaan tu Ya, saya juga produk sekolah kerajaan ha, Ini masalah ya, produk. Nasib baik tak sempat Lalui BTN Tapi memang sekolah kerajaan Dan Saya tahu ya bila kita lalui Pengalaman tersebut kita pergi ya, sekolah kebangsaan, sekolah menengah banyak anak-anak menteri lain tak pergi sekolah kerajaan mereka pergi sekolah persendirian mereka pergi sekolah antarabangsa bangsa mereka, ada, mereka ada duit mereka ada duit, ada kekayaan yang besar dia tak dapat merasa, tak dapat menjiwai masalah yang setiap ibu-ibu dan ayah-ayah hadapi kita nak hantar, kita bukan ada duit nak bayar bagi ya, anak-anak kita yang masuk ke sekolah kita baru-baru ini dikejutkan Tuan-tuan Dengan apa? Dengan satu keputusan antarabangsa Dia keputusan Trends in International Mathematics and Science Study ha, Keputusan TIPS Keputusan TIPS ini Dia beri penilaian bagi Pelajar-pelajar tingkatan 2 di Malaysia Banding dengan seluruh dunia dan secara konsisten Malaysia daripada tahun 1969 jatuh sampailah ke tahun 2003 jatuh lagi pada tahun 2007 dan terbaru kita jatuh sama taraf sama tahap dengan negara-negara seperti Palestinian Authority yang sedang mengalami peperangan di Gaza termasuk juga dengan Syria. Jadi ini hakikat yang amat menakutkan Di mana majoriti pelajar-pelajar Malaysia tak boleh jawab Apakah formula karbon dioksida? Misalnya Soalan yang sangat mudah Kalau Pak Cik tahu jawapan dia CO2 okay, Pak Cik? Yang kedua adalah Tentang apakah maksud XY campur 2? Ini 67% Ramai yang tak boleh menjawab jadi yang saya nak simpulkan sejak 1969 sampai ke hari ini sistem pendidikan negara kita sekolah menengah kerajaan yang di, di selara atau disenggala oleh kerajaan jatuh dengan meruduh dengan serius sekali jadi bila bercakap tentang BN transformasi dari segi duit negara hancur dari segi hubungan antara kaum hancur thanks superkasa dan ketiga pendidikan dalam negara kita. Saya nak bagi tahu kayu ukur tentang betapa berjayanya negara sesebuah negara itu bukan kerana kita ada Petronas Twin Towers. Bila kita ada bangunan tinggi China pun buat lagi tinggi. Tapi pendidikan anak-anak kita bagaimanakah prestasi mereka khusus di sekolah kerajaan. Jadi yang saya ingin simpulkan juga adalah di bawah barisan nasional sekarang ini kita menghampiri menghampiri anggaran yang dibuat oleh Merrill Lynch. Dia kata Malaysia akan menjadi masyarakat yang muda dan miskin menjelang 2030. Jadi yang kita minta beri peluang kepada Pakatan Rakyat kita mahu rubah kita mahu perkenalkan gaji minima supaya supaya sekarang ni tak adalah gaji tu malang pada tahap 2.6% dalam 10 tahun sedangkan barangan kian meningkat jadi pak cik mak cik yang saya hormati sekalian yang saya harap pada malam ini semua yang hadir yang mengikuti dan mendengar ceramah kita tak cukup dengan mengundi tetapi harus maklum kepada semua jiran kepada semua kawan kepada semua ahli-ahli yang mengundi di lembah pantai di seputih di kawasan PJ Utara semua kawasan Pakatan Rakyat bukan saja mengundi tapi kalau ada kelapangan menjadi polling agent Counting agent Sukar lawan kita Supaya janganlah Keputusan pilihan raya di Malaysia ini Dimuktamad Atau dibuat oleh Warga negara baru BN Dibuat oleh kita Dan dipastikan Tidak lagi berlaku penipuan Khusus dengan Padang yang tidak sama rata Samalah seperti Referee yang tidak adil Sehingga kita kalah kepada Thailand Baru-baru ini kita diberikan kekuatan pada masyarakat Tionghoa. Wong oh, ni cilai kaika.